McFlurry flavor baru tak? Ada. Ah, yang mana? Ya? Yeah? Yang sea salt tu eh? Saya. Dia buah garam ke? Dia macam manis dengan masin, dua-dua. Oh. Sedap ah? Sedap. Saya gila sedap. Oh, kalau sedap, saya ikut awak lah. Kalau tak sedap, saya cari awak boleh. Saya nak dua lah. Lagi? Lepas tu sundae cone satu. Lagi? Pie apa ada? Blueberry pie. Blueberry cheese pie. Blueberry cheese pie. Blueberry cheese pie satu lah. Lagi? Tu je. Okay, thank you. Siapa tu? Maznah ke tu? Korang rupanya. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Hai, assalamualaikum. Welcome back to Hani Ramli channel. Gitu. Okay. Sebelum kita nak mula ni, first aku nak cakap aku nak road ke 1K subscriber. Walaupun nak pergi ke 1,000 subscriber tu macam siput berjalan di tepi pantai. Agak lambat tapi tak apa, dia mesti berjalan. Harap-harap siput tu pakai enjin turbo lah, laju sikit subscriber tu naik. Okay. So, aku ingat untuk 1K subscriber nanti aku nak buat Q&A. So, korang apa yang korang nak tanya dekat aku, aku akan jawab dekat video yang dah masa tu dah 1K subscriber lah. So, harap-harap cepatlah naik 1K subscriber tu. Okay, doa-doakan. Sasol, cik. So kalau korang nak tanya, korang just drop komen korang dekat bawah video ni. Nanti aku akan baca korang punya soalan masa dekat video 1K subscriber nanti. Okay? Masa lagi kita nak try ice cream McFlurry baru, sea salt. Aku pun tak pernah try, so aku baru nak try. So ice cream pun nak naik cair, weh. Ni ice cream dia warna biru lah. Cantik tu. Aku nak try benda ni sebab dia punya warna tu. Cantik warna biru kan. Suka warna biru. So aku minat lah. So aku nak try. So ni dia. So dia kata staff mate dia kata sedap. Dia pun tak boleh move on lah. Selalu repeat benda ni. So aku ikut dia. So kalau tak sedap aku memang cari dia. Better watch out kan. Dah gurau je. Okay dah. Cukup banyak pula cakap. So sekarang ni aku nak rasa. Apa ni, sebelum kita keluarkan dulu lah. Satu lagi aku beli ni. Apa nama ni? Pie. Blueberry cheese pie. Ini pun aku tak pernah rasa. So, sekejap kita rasa. So, kita biar dulu kat sini. Kita rasa ice cream ni dulu. Ice cream susok ni. Harga dalam RM5.99. Tak silap lah. So, kita rasa dia warna biru. Okay, macam ni. Macam ni lah. So, kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi. Sedap. Macam aku baru first time tahu rasa yang berkenaan sea salt ni apa-apa ni kan. So first time masa kau makan tu rasa macam ais krim vanila tu dicampuri sedikit rasa masin-masin air laut. Boleh bayangkan? Dia rasa sikit lah masin. Nah, dia rasa sikit-sikit je masin. Just nice tau bila kau makan tu macam wow. Boleh layan. Sedap. Dan aku suka benda ni. Dia, sedap. Dia, rasa masin tu tak kuat. Just nice lah. Just nice. Bismillah. Okay, lepas tu dekat dalam dia ni, ada biji-biji tu lah. Biji-biji tu. Sekejap aku ambil biji-biji dia. Aku rasa semua. Biji-biji dia tu ada rasa sedikit-sedikit masin lah. Manis-manis masin macam tu. So benda ni sangat sedap. Oh aku tak buka benda ni. Tu yang payah tu. Okay. So kita gaul lah. Kita gaul. Tengok apa jadi. Tapi seriously sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Kat tepi-tepi dia ni ada biru tu. Biru pekat tu. Kita rasa. Yang biru pekat tu. Dia rasa masin-masin. Tapi masin-masin dia tu, masin-masin nice lah. Korek tepi ni. Yang mazir. Kita tahu tu kan. Bismillah. Hmm.
Dia punya biji-biji tu sedap. Aku suka. Okay. Ni kita letak dulu. Nak perlu refill salt kita. Kita makan pie. Hot pie. Blueberry cheese pie. Kita try. Ini semua hidup aku first time tu aku makan beli pie McD ni. McDonald's. Sebelum ni aku tak pernah try. Tak pernah beli pun. Ni baru first time nak beli. So ni dia. So kita. Ui. Dalam tu banyak juga dia punya inti tu. Tengok. Kita try . Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rangup. Sedap-sedap, aku suka. Dia punya blueberry dia. Masam dia tu tak terlalu masam sangat . Dia just nice. So makan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Banyak gila dia punya apa inti dalam tu kan. Jam dia. Bismillah. Last bite. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat sedap. Boleh repeat lagi macam aku. First time makan. So, sedap dan aku rasa aku nak repeat lagi. So, kita sambung baliklah makan ni. Haa, cair dan kong. Cair pun sedap dek. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil dia punya sea salt dia. Kadang-kadang tengok macam ice cream pun unicorn tu kan warna dia. Cantik. Bismillah. Kan? Oh, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Tu biji-biji dia ada tu. Bismillah. Apa panas macam ni kan. Makan ais krim. Mengancam. Gitu. Bismillah. Dia cair lah guys. Cair gila. Macam air. Kita minum je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap guys. Tu dia punya biji-biji tu. Bismillah. Sedap lah biji-biji dia. Dan habis. Alhamdulillah. Okay korang, setakat tu je video untuk kali ni. Aku makan McFlurry Seal Slot. Dan aku rasa aku suka. I really like it. Yeah, McFlurry Seal Slot. Oh yeah. So sedap. Dia punya pie blueberry pun blueberry cheese pie. Pun sedap juga, rangup. Dan dia punya inti dalam tu banyak. So memang sedap.
So kalau korang belum lagi cuba McFlurry sisok ni, korang patut cuba. Sebab dia memang just nice masing-masing. Dia punya tu memang balance lah. Tak adalah terlalu masin ke apa ke. Kalau terlalu masin, kalau korang nak lebih lagi masin, letak je garam pun boleh. Tak ada masalah. Letak je garam. Tanggung sendiri ya. Yelah nak lagi masin kan. So lah tambah je garam kat rumah tu. Okay, so akan jadi masin lah aiskrim korang. Dah gurau je. Okay, tu saja setakat ni. So jangan lupa, kalau korang nak tanya apa-apa soalan, boleh drop komen dekat bawah dan aku akan baca bila dah satu case subscriber nanti. Okay, minta-minta lah cepat sikit. Amin. Gitu. So korang yang baru tengok video aku ni, jangan lupa like, komen dan subscribe. Okay, jumpa korang dekat next video. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bye.